Persada politik tanah air dikejutkan apabila penyandang kerusi Parlimen Tumpat, Datuk Cik Abdullah Matnawi dari PAS, sah akan mempertahankan kerusi itu atas tiket Barisan Nasional. Peralihan pemimpin daripada PAS ke Barisan Nasional jarang berlaku sebelum ini. Pengerusi BN Kelantan, Dato' Ahmad Jazlan Yaakob menyifatkan Datuk Cik Abdullah sebagai calon boleh menang untuk menawan kerusi itu daripada PAS. Malah katanya akar umbi UMNO bahagian Tumpat juga menerima baik kehadiran Cik Abdullah. Penyandang Parlimen Tumpat hadir di Pejabat Perhubungan UMNO Kelantan untuk mengisi borang pencalonan. Ketua UMNO bahagian Tumpat, Datuk Zulkifli Abdullah yang hadir memberikan sokongan. Kita rasa satu kelegaan apabila Datuk Cik lah bersetuju untuk menerima tawaran Barisan Nasional itu calon bertanding atas tiket Barisan Nasional, kerana kita sentiasa melihat ke arah perpaduan, tetapi keikhlasan itu penting. Pencalonan pemimpin itu katanya akan memberikan saingan sengit kepada Perikatan Nasional di Parlimen itu. Datuk Cik Abdullah dan penyandang Parlimen Bacok, Nik Muhammad Abduh Nik Abdul Aziz adalah dua nama besar pemimpin PAS yang digugurkan daripada calon PN Kelantan. Okey, terjawab. Sementara itu, pencalonan Datuk Cik Abdullah Matnawi disokong akar umbi Barisan Nasional BN Tumpat yang bersedia untuk menggerakkan seluruh jentera pilihan raya untuk membantu kempen beliau. Yang sebenarnya di Tumpat ini menterjemahkan Mufakat Tumpat. Yang gagal diterjemahkan Mufakat Nasional oleh PAS. Kita Mufakat berbentuk kepimpinan di bahagian Tumpat. Jadi sikit sebanyak tu semalam pun kebocoran pun dah ada. Maklumat-maklumat yang mengagakkan YB Dato' Cailah sebagai calon di Tumpat. Jadi alhamdulillah saya dapat menyelesaikan dan insyaAllah kepimpinan UMNO akan memberi kerjasama sepenuhnya. Ini adalah satu proses yang mana kita melihat sebagaimana yang disebut oleh UMNO itu sendiri, kita mencari kemenangan dan kami yakin dengan kehadiran Datuk Cik Lah, Tumpat pasti berubah dengan Barisan Nasional.